Assalamualaikum semua. Hari ini, cikgu harap semua murid dah bersedia untuk meneroka ilmu baru. Jom kita tengok. Baik, cikgu akan kongsikan tentang kata ganda penuh. Sebelum kita belajar apa itu kata ganda penuh, kita mesti tahu apakah maksud kata ganda penuh. Baik, kata ganda penuh terbentuk daripada kata dasar yang diulang keseluruhannya dan diletakkan tanda sempang. Ini tanda sempang. Kata dasar yang diulang keseluruhannya. Apa kata kalau kita tengok contoh-contoh kata ganda penuh? Okey, lihat contoh yang pertama. Buku-buku. Buku-buku merupakan kata ganda penuh. Baik, ia terbentuk daripada perkataan buku. Buku ni adalah kata dasar. Jadi, buku-buku merupakan kata ganda penuh. Cuba lihat contoh yang kedua. Kawan-kawan. Kawan-kawan merupakan kata ganda penuh. Ia terbentuk daripada kata dasar kawan. Menjadikan kawan Kawan, cuba lihat contoh yang seterusnya. Guru-guru, guru-guru merupakan kata ganda penuh. Guru-guru eh, terbentuk daripada kata dasar guru, menjadikan guru-guru. Baik, jika dilihat pada buku teks Bahasa Melayu Jilid 2 muka surat 6, okay kita dapat buat uh, aktiviti menggunakan kata ganda penuh untuk melengkapkan teks ini. Jom kita baca sama-sama. Bermain galah panjang semasa di kampung. Hanif berpeluang untuk bermain galah panjang. Setelah pulang ke Melaka, Hanif menerangkan cara bermain galah panjang kepada kawan-kawannya. Nampak tak dekat sini ada kata ganda penuh. Dia berasal daripada kata dasar kawan menjadikan kawan-kawan. Kawan-kawan Permainan galah panjang ialah sejenis permainan yang melintasi garisan-garisan terhalang. Galah panjang dimainkan oleh dua pasukan, iaitu pasukan penyerang dan pasukan pertahanan. Pasukan itu mempunyai 10 orang pemain. Pemain akan dibahagikan kepada dua kumpulan tersebut. Ketua-ketua pasukan mengawasi setiap pemain. Tempat kosong. Pasukan pertahanan menjaga garisan melintang di dalam gelanggang. Tempat kosong. Hendaklah melepasi tempat kosong hingga garisan belakang sekali dan kembali semula ke garisan permulaan yang memungut untuk memungut mata kemenangan pasukan penyerang akan dikira kalah jika seorang daripada penyerang mereka dicuit oleh pemain pasukan pertahanan. Baik, dekat sini ada contoh permainan garis, permainan galah panjang. Okey, ada beberapa perkataan seperti pemain, penyerang, ketua dan garisan. Jika seorang jika seorang pemain kita sebut pemain. Tapi jika lebih daripada seorang pemain kita sebut pemain-pemain. Sama juga dengan penyerang. Jika seorang saja penyerang kita sebut penyerang. Jika ada lebih daripada seorang penyerang kita akan sebut penyerang-penyerang. Begitu juga dengan perkataan ketua jika hanya seorang ketua kita sebut ketua tetapi jika ada dua ketua atau lebih daripada seorang ketua kita akan sebut ketua ketua begitu juga dengan perkataan garisan jika hanya ada satu garisan kita akan sebut garisan tetapi jika ada lebih daripada satu garisan kita akan sebut garisan garisan Baik, mari kita gunakan kata ganda penuh yang sesuai untuk melengkapkan teks ini. Ketua-ketua pasukan mengawasi setiap pemain. Berkata, kata ganda apa yang sesuai untuk diletakkan di tempat kosong ini? Ya, pemain-pemain. Pemain-pemain pasukan pertahanan menjaga garisan melintang di dalam gelanggang. Apa pula kata ganda yang sesuai untuk melengkapkan teks ini? Ya, penyerang, penyerang. dan garisan, garisan penyerang-penyerang hendaklah melepasi garisan-garisan hingga garisan belakang sekali dan kembali semula ke garisan permulaan untuk memungut mata kemenangan. Baik, mari kita semak jawapan kita. Kawan-kawan Permainan galah panjang ialah sejenis permainan yang melintasi garisan-garisan terhalang. Galah panjang dimainkan oleh dua pasukan, iaitu pasukan penyerang dan pasukan pertahanan. Pasukan itu mempunyai 10 orang pemain. Pemain akan dibahagikan kepada dua kumpulan tersebut. Ketua-ketua pasukan mengawasi setiap pemain. Pemain-pemain pasukan pertahanan menjaga garisan melintang di dalam gelanggang. Penyerang-penyerang hendaklah melepasi garisan-garisan hingga garisan belakang sekali dan kembali semula ke garisan permulaan untuk memungut mata kemenangan. Pasukan penyerang akan dikira kalah jika seorang daripada penyerang mereka dicuit oleh pasukan pertahanan ya betul semua kan baik berdasarkan contoh-contoh yang cikgu berikan tadi cikgu harap murid faham bagaimana untuk menggunakan kata ganda penuh untuk melengkapkan teks. Cikgu akan beri latihan selepas ini. Semoga bermanfaat.